Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, Mira pula kan? Iya, Kak. Tidak salah. Oke. Oke, sorry, excited lah. Elena daripada Malaysia, daerah mana ni? Selangor. Selangor. Selangor juga? Okey, dua sahabat. Okey, bagus. Okey. Adakah ada apa-apa plan ke dari, dari 1 Januari? Jadi punya macam stay at home je pergi macam hari Ahad kan. So macam tak buat apa lah. Just chill kat rumah je. Oh, rehat lah eh. Oh, ya. Okay, insyaAllah mungkin hari tak ada apa-apa. Nanti besok-besok adalah apa-apa yang rezeki yang datang. Mula-mula je. Mula-mula tahu dia ni. Oh, ya lah. Okay, so actually dia call ni dengan Fika untuk meletakkan Hidiri Fix. Selamat, bukan selamat raya tau. Happy New Year, selamat tahun baru. Okay, Happy New Year to you too. Okay. Mira ada umur berapa? 23 today. Oh, okay. 23, you kena tua kan saya? Tak adalah tua, yang ingat lah. Jadi baru 19 dia boleh adik lah. Adik? Adik, haa. Ya ke? Haa lah, kenapa Amira ingat ke? Salah orang. Elena ingat kenapa? How old are you? 19 je, don't know. Oh, 19 je lah. Haa. So, okay. Kena pakai kakak. Tak kisah, pakai kakak pun tak apa. Okay, kakak. So, okay lah, bagus. Alhamdulillah. Sihat. Sihat, okey. So, Amira, ya Amira lagi, ya Allah, kenapa nak nangis? Sorry lah, excited. Call Ellie tu boleh. Ellie, nama panjang sangat nak kena ingat Keisha form. Yelah. So, Ellie, Kak Ellie nak cerita nyanyikan lagu apa? Ustaz lepaskan, okey? Oh, boleh Ustaz lepaskan. Boleh kan? Okey. Macam mana lagu dia pula dah lupa. Tiba-tiba boleh minta. Okay, so, I have to hafal that song, yang your song. So, yeah.
I hope that I get from you guys. Okay. So, Kak Eliana ada apa-apa apa ni ucapan tak untuk peminat-peminat ide yang lain? Of course. I don't know, pasti ramai lagi mention kat sini kenal you nanti. So nanti asal tu promote you lah kan. You know, sini from Singapore kan. Terima kasih. So, I hope you have great winner this year. You have a great life on for this year lah nanti. Sehat selalu. Okay. Alright, Happy New Year and semoga sihat pada tahun ni dan tahun-tahun akan datang. And yeah, enjoy your life. And yeah. By the way, thanks for calling me. Tak sangka. Okay, welcome. I'm excited. Dah jauh from Singapore kan, okay? Yeah, I know. Okay. Alright, satu hari kalau ada rezeki. Okay. Okay, bye. Thank you. Bye. Bye-bye.